Stesen berikutnya, KL Sentral. Sila bawa bersama barangan anda kerana train akan berakhir di sini. Kami harap anda telah menikmati perjalanan anda sebentar tadi. Terima kasih kerana menggunakan KLIA Ekspres dan kami mengalu-alukan kedatangan anda semula. The next station is KL Sentral. Please remember to bring along all your belongings with you as the train will terminate here. We hope you had a pleasant journey. Thank you for using the KLIA Ekspres and we look forward to welcome you on board again soon. Berikutnya, KL Sentral. The next station is KL Sentral.